Pelantikan Pesuruhjaya Kehakiman JC bagi Mahkamah di Sabah dan Sarawak akan dilakukan secara pentadbiran tanpa pindaan perlembagaan. Peguam Besar Negeri, Datuk Nur Asiah Mohamad Yusof memaklumkan pelantikan itu akan dibuat oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak serta Jabatan Peguam Negeri Sabah selepas perbincangan dan persetujuan daripada Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Juhar Mahirudin. Keputusan itu telah dipersetujui dalam mesyuarat bersama Badan Kehakiman. Beliau berkata demikian kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Tun Juhar di Istana Seri Kinabalu. Semoga pegawai yang bakal dilantik menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab demi kesejahteraan negeri dan rakyat Sabah. Haji Cik, alam mana?